Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jumpa lagi kita pada hari ini, video yang kedua pada hari ini. Selepas video yang pertama cikgu letak tadi, ada beberapa sahabat yang mesej lah kaitan dengan aero gemuk. Okey, jadi untuk video kali ini saya nak kongsikan aero terbaru untuk compound indoor. Baru je saya beli. Ini belum pernah shoot 15 meter. Saya cuma gunakan untuk training 5 meter di rumah saja. Okey. Ini ialah satu dozen, 12 batang aero yang mempunyai saiz luaran mana pembaris. Okey, dia saiz luar dia ialah tengok 8 mm. 8 mm, jadi dia plus minus lah. Dia inner diameter dia 8 mm, dan saya gunakan untuk, saya cadang untuk aero indoor. Okay, kita dah berada di bulan 6, hujung bulan 6, dan kebiasaannya hujung tahun ialah musim-musim indoor. Okay, jadi ini ialah satu aero daripada jenama ACMOS, ACCMOS. Sebenarnya saya ada satu sejarah yang buruk dengan aero ACMOS ni. Satu masa dulu saya beli aero dia yang complete, dan daripada 12 batang tu kita ada macam 3 set. Okay, saya bagi pada pelajar, pelajar tu shoot menjadi 3 group. Kenapa? Ingatkan silap pelajar tu. Rupanya saya shoot pun jadi perkara yang sama. Aero dia berat yang berbeza untuk kesemua 12 batang tu. Okay, tapi untuk aero ni saya cuma nak kongsikan dahulu. Kenapa saya nak kongsikan? Sebab dia mampu milik. Okay, dekat ini semuanya saya beli dekat Shopee. Vanes, shaft dan point dan juga pin semua daripada seller yang sama, daripada China. Dan knock ni saya memang sekarang pakai knock ni sahaja. Knock ni daripada Phoenix Archery di Penang. Sangat berbaloi, RM24 dapat 50 biji. Jadi kita boleh shoot lah, tak pecah pun kita tak sedih lah, berbanding dengan kalau kita beli yang Biter ataupun Eastern yang dapat 12 biji kan. Kalau kita shoot pecah, dah kita nak beli lagi 12 biji kan. Okay, jadi kita beli yang murah, jadi kita tak risau sangat untuk memecah kan. Okay, knock sama, knock boleh digunakan pada aero yang kurus, aero yang sederhana, aero yang gemuk. Semuanya boleh masuk pada pin knock. Okey, kita tengok harga. Harga untuk shaft, ini shaft 12 batang ialah RM144.68. Okey, kemudian vanes ni 3 inci 60 keping ialah RM14.15. Kemudian point, point satu dozen 12 biji ialah RM26.56. Dan juga pin knock, pin ni aluminium ialah RM35 untuk 3 dozen, 36 biji. Jadi kalau kita Robin Hood pun knock ni pin pun pecah, kita tak ada masalah, kita boleh gantikan. Ada 36 biji. Total-total harga dia RM228.40. Tambah dengan knock RM25, jadi RM250 dapat 12 batang aero large diameter seperti ini. Ya. Yeah. Saya tak boleh nak compare dengan aero XX75 ataupun Game Gator ataupun yang besar-besar yang daripada Eastern, sebab saya tak pernah pakai. Tapi saya beli ni sebab sebelum ni saya shoot indoor menggunakan aero 6.2, dan
ni boleh kata keputusan dia untuk World Archery Indoor Series online yang lepas, saya dapat 289. So bolehlah. Dan kalau kita nampak ada beberapa arrow yang hanya berada di luar sedikit sahaja. Okey. Untuk indoor ni memang sangat-sangat mencabar, eh. Tent dia sangat kecil dan dia memerlukan segala bantuan yang kita perlukan untuk mendapatkan grup dan untuk memotong garisan ni. Okey, saya bukan nak promosi atau apa. Saya cuma nak berkongsikan apa yang saya gunakan dan semoga boleh membantu orang lain untuk membuat pilihan. Ah, satu lagi. Arrow ni, point. Ini ialah 120 grain. Dia sebenarnya lebih mahal. Saya order 100 grain tapi stok habis. Jadi dia mesej saya, dia bagi yang 120 grain. Okey, ini ialah spare sebab dia bagi 36 biji. Okey, kalau dapat nampak belakang dia hollow, eh. Okey, pin 8 mm. Belakang dia kosong. Ini buat dapat aluminium. Dan ini knock daripada Phoenix Archery. Boleh cari di Shopee. Okey. Memang berbaloi lah. Kalau macam ni banyak ni, kalau kita Robin Hood, knock hilang kita tak risau sangat lah. So, dapat banyak spare dan juga banyak warna-warna yang menarik. Okey, jadi jika anda berminat untuk build hero seperti ini, saya akan letakkan link untuk pembelian pada ruangan description di bawah. Jadi itu saja perkongsian untuk hari ini. Kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.